Buat suara Ipin Ipin. Suara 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 Ipin Ipin juga. Ipin, saya Ipin. Ha, mana Upin? Saya. Ha, awak Ipin. Saya Upin. Ha. Saya betul. Juga. Betul betul. Saya betul betul. Ha. Ambil elok. Ni, dia ni. Tok mana ambil gambar ni? Habis. Cek. Okey, elok elok elok. Ah, lagi? Dua sikit, dapat duit banyak, jadilah orang kaya. Boleh belanja cikgu tak? Boleh.